Taki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Taki Udin dari Perlis, bawah rangkaian Alujak Circle. Hari ini saya nak kongsi 3 kesyukuran saya. Yang pertama, saya bersyukur hari ini dapat bercakap dan jumpa Yaki sebab banyak sangat memang nak cakap. Dan saya nak ucap terima kasih kepada Sifu Datuk Desmond yang menjayakan jumpa Yaki ni. Dan terima kasih kepada CBM Ustaz Izzuddin kerana sistem ni semalam sangat bagi semangat untuk orang-orang yang tengah bertukus lumus dalam bisnes MLM. Dan yang kedua, saya nak hari ni saya dah berjaya tuai hasil saya bertukus lumus dalam Forever. Walaupun sebenarnya tak teruk pun buat Forever ni sangat mudah. Cuma kita yang kena bagi masa, kena bagi semangat, kena bagi kesedaran untuk belajar. Sebab syekh saya pernah pesan, al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Sebab ilmu ni kita yang datang kat dia, bukan dia yang datang kat kita. Sebanyak mana pun ilmu tu datang, kalau kita tak buka hati kita untuk dengar, memang ilmu tu tak akan datang. Dan bila ilmu tu dah datang, kita kena ambil peluang tu cepat-cepat, belajar dan buat. Bila buat baru kita akan faham. Taki pun sebelum ni duk ingat faham dah, bila buat baru makin nampak. Okey, yang ketiga, Taki nak ucap terima kasih kepada semua leader-leader dan mentor-mentor dalam Alujak, Kak Syahada, Kak Miza dan Abang Irwan. Ramai lagi satlain-satlain yang suka bagi semangat. Dan Taki bersyukur kepada diri Taki sebab bagi peluang untuk belajar bisnes MLM ni. Sebab dalam Al-Ujab, Kak Miza dah buat project management, semua dia dah buat dah. Cuma kami hanya perlu tiru dan ikut sahaja, insyaAllah. Okay, itu sahaja Sifu. Okay, insyaAllah doakan boleh 10 sisi. Amin. Okay, amin. Thank you, thank you Taki Udin for sharing. So nampak ini muda, sangat muda. So Sifu cakap kalau boleh kita kena melabur sekarang, ingat melabur kepada mereka yang apa, yang 20s, yang 20s, dengan itu apa 90-an yang lahir selepas 90s and millennium. Itu sangat penting. Mereka semua adalah satu apa kita cakap, supporter lah untuk masa akan datang. Okay, so next.